Hai korang, jom masuk dapur. Menu yang saya nak kongsikan pada kali ini adalah kuih nona manis. Sebelum tu, jom tengok bahan-bahannya. Bahan A yang saya gunakan, 1 cawan tepung gandum, 2 sudu besar tepung jagung, 4 helai daun pandan, 1 kotak santan kecil, 200 ml bersamaan dengan 1 cawan. Kemudian 1 biji telur grade C, setengah cawan gula, kalau suka lebih manis boleh letak 1 cawan gula, 1 sudu kecil berwarna hijau, 1 cawan air. Kemudian bahan B yang saya gunakan adalah 1 kotak kecil santan, 1 sudu kecil garam, 1 sudu kecil gula, 1 cawan air dan 2 sudu besar tepung gandum. Okey, mula-mula saya akan sediakan dulu bahan A. Saya akan kisar daun pandan bersama dengan 1 cawan air. Kisar daun pandan hingga halus. Bila dah siap, bolehlah tapis air daun pandan tadi ke dalam cawan. Okey, air daun pandan ni ngam-ngam akan dapat 1 cawan. Kalau tak penuh, boleh tambah sedikit air masak. Seterusnya, saya akan kisar bahan-bahan lain. Masukkan air daun pandan, 1 kotak santan, setengah cawan gula, 1 cawan tepung gandum, dan 1 biji telur. Jadi kesemua bahan ni saya akan kisar hingga halus. Kemudian masukkan bahan A tadi yang telah dikisar ke dalam periuk. Tambah 1 sudu kecil berwarna. Dan kacau hingga sebati. Pancuhan ini dimasak dengan api yang sederhana dan hendaklah sentiasa dikacau. Sementara itu, masukkan tepung jagung dan teruskan kacau hingga sebati. Kacau pancuhan ini biar ia menjadi sedikit pekat. Kalau pancuhan ini berketul, boleh je kisar balik dalam blender dan ditapis ke dalam botol. Okey, bila dah siap, saya akan tapis dalam bekas dan masukkan ke dalam botol. Okey, bahan A dah siap. Saya akan masuk kepada bahagian B. Untuk bahagian B, saya akan satukan kesemua bahan, iaitu 1 cawan air, 1 kotak santan, 1 sudu kecil garam, 1 sudu kecil gula dan 2 sudu besar tepung gandum. Kesemua bahan ni dikacau hingga sebati dan masak dengan api yang sederhana. Pancuhan ni juga perlu dikacau sentiasa supaya tidak berketul. Dan bila dah jadi sedikit pekat, bolehlah tapis ke dalam bekas. Pancuhan ini jangan terlalu cair dan jangan terlalu pekat. Okey, bahagian B pun dah siap. Okey, ini hasil bahan A dan bahan B.
Okey, ini acuan yang saya gunakan untuk buat nona manis. Setiap bekas ni disapukan minyak dulu supaya nanti bila kuih dah masak senang untuk dikeluarkan. Okey, picit adunan yang berwarna hijau ke dalam bekas. Tak perlu penuh, hanya lebih kurang 3/4 sahaja. Bila dah siap, bolehlah picit adunan putih pula ke dalam bekas. Caranya picit adunan putih di tengah-tengah sehingga ia menjadi bulat. Okey, inilah hasil kuih nona manis yang telah dibentukkan. Bolehlah kukus lebih kurang 10 hingga 20 minit hingga masak. Saya akan tutup loyang ni menggunakan aluminium foil supaya air tidak menitik ke dalam bekas. Okey, bila dah masak, bolehlah angkat kuih ni dan sejukkan. Kalau nak cepat sejuk, bolehlah keluarkan daripada loyang, letak di tempat terbuka. Okey, bila dah sejuk, keluarkan kuih ni menggunakan sudu. Saya akan keluarkan kuih ni menggunakan hujung batang sudu secara perlahan-lahan. Pastikan kuih ni betul-betul sejuk dulu ya. Kalau tak, nanti kuih ni akan hancur sebab ia masih lembik. Lagi satu, jangan lupa letakkan sedikit minyak sebelum tuang adunan. Barulah kuih ni mudah untuk dikeluarkan. Okey, akhirnya kuih nona manis saya pun dah siap. Inilah cara saya menyediakan kuih nona manis. Lapisan luar kuih berwarna hijau ni rasanya manis. Digabungkan pula rasanya yang berlemak santan di tengahnya membuatkan kuih ni sangat sedap. Okeylah, itu saja perkongsian daripada saya kali ini. Jangan lupa tekan like dan subscribe ya. Okey korang, thank you for watching. Bye, jumpa lagi.